Hai Assalamualaikum semua, hari ni teacher nak kongsi sikit macam mana kamu boleh jawab soalan Favorite dalam SPM, topik bab 5 ya ha, Ini topik ataupun bab 5 Tajuk kekongroinan, pembesaran dan gabungan transformasi untuk form 5 Alright, form 5 Form 5, chapter 5 ya ha, Ni memang F, SPM favorite lah soalan ni Kadang-kadang dia akan masuk daripada 8 hingga ke 12 boleh mencecah sehingga 15 markah. So markah dia banyak eh dan dia biasanya dalam kertas kertas 2. Okey. So jom kita jawab soalan ini. Rajah 8 menunjukkan tiga buah hexagon, yang ini eh setiap satunya seperti dia dia cakap kat sini yang dilukis pada satah. Alright. Diagram shows these three types of hexagon drawn on the Cartesian plane. So this is the one. Dia minta kamu okey dia minta kamu buat apa? Describe in full transformations of UV. Kalau dia minta kamu buat transformation UV, maknanya kamu kena buat transformations of V first baru buat U. Okay. First step sebelum kamu jawab soalan ni, kamu kena kenal pasti ataupun you need to identify which one is your object and which, which one is, is your image. So kat sini dia ada bagi tahu hexagon PQRSTU is an image. Alright. So this one is your your image. The small hexagon ni ini adalah image. Alright. So bagi hexagon ABCDF. So this one is obviously your object. Okay? Under the combined transformations of UV. Sekarang dia kata describe in full the transformations of V. Even the question are asking you to go for V first before U. So let's go and take a look on how you can describe V. Okay. Nah, daripada sini kita ada objek ya. Yeah. Kita nampak objek kita. Kita, kita kena cari satu saja garis lurus iaitu AB. Apabila AB kamu macam ni, kemudian mana titik kesetaraan AB tu? Yang ni kan? Ha ni. Kita tengok yang besar ni, jangan tengok yang kecil ni. Tengok uh, uh, hexagon besar yang kedua ni. Sebab dia daripada hexagon ini, dia pergi ke yang besar dulu. So, daripada sini, garisan itu dia jadi macam ni. Maknanya daripada dia tegak ni, sekarang dia dah macam tu. Dia begini. Ini adalah apa? Ini adalah putaran. Lepas tu berapa darjah? Kalau dia macam ni, maknanya ini berapa? 90 darjah. Simple. So this is how. So kalau kamu kena huraikan ataupun describe in full, kamu akan cakap putaran, rotation, 90 degree, ikut arah jam. Eh, Putaran 90 darjah, ikut arah jam clockwise. Alright. Now, the next item is, ini dua benda kamu kena tekankan. Dia adalah putaran 90 darjah. Last one kamu kena sebut dia berpusat di mana the center of the rotation. Berpusat dekat mana. Okay, this, this is a bit tricky lah macam mana kamu nak cari um, center of rotation tu a bit tricky. Macam mana cara dia? Okay, first kamu kena cari dua titik kesetaraan. Kalau senang ya, eh, kat sini kita boleh nampak ini ya. Eh. Ini hujung ni dengan sini confirm setara. Confirm setara. So what you do, kamu kena buat huruf L. Huruf L daripada sini pergi sini this is L also and then there's another L that you can do teacher sini pergi sini pun L juga kan yeah true true betul so this one is also L but which L yang kamu kena guna the yellow L or the green L yellow tak boleh pakai sebab dia adalah laluan ya eh? untuk rotation 90 degree tu dia adalah laluan so you cannot use your yellow color so kita tak boleh pakai yang ni kita hanya boleh pakai yang yang ni yang me, yang menjauhi daripada putaran tu ya yeah, daripada pusat putaran tu sebab dia nak rotate kamu tak boleh kacau kawasan rotate, uh, rotation dia so kita akan pakai yang ni now next step kamu kena kira eh, jarak daripada sini sehingga ini daripada titik E sehingga titik J jaraknya adalah berapa satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas, tujuh belas, lapan belas, sembilan belas, dua puluh. So, kita ada dua puluh all together. Kamu bahagikan sahaja dengan dua, maka kamu akan dapat sepuluh. Sepuluh tu tadi, kamu tolong lompatkan daripada mana-mana pun tak apa. Daripada sini pun boleh, daripada sini titik pun boleh mana-mana je. So, let's go and jump. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ah, dah sepuluh, Okay. So, kalau kamu nampak, daripada 10 tu, dia nak menghala balik kepada bucu L ni. Berapa? 1, 2, 3, 4. Okay. Daripada situ eh, yang ni tadi. So, kita kena keluar. Kena, Nak keluar pergi kanan ke nak keluar pergi kiri? Jangan keluar mendekati kawasan putaran. Kita kena keluar ikut arah bertentangan. 1, 2, 3, 4. And this is your pusat putaran. So, itulah cara dia berpusat di mana? Pusat putaran pada koordinat 5, 4. Okay, so this is how you describe in full transformations of V. Okay, so inilah dia soalan paling susah orang nak jawab untuk topik ni macam mana nak cari. So teacher harap kamu take note sebab so, with this method, no need for you to use any type of tools ataupun kertas tu uh, kertas yang transparent tu you don't need any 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 sort of tools using my method you can just answer them directly like this Okay. Take note, buat nota sendiri macam mana nak jawab Ataupun tengok sampai faham, ulang-ulang ni Dan cuba ambil soalan lain dan buat Okay, next Dia kata U eh, kita pergi U U, selepas benda ni Dah diputarkan jadi besar macam ni kat sini Kemudian dia dikecikkan jadi Image ni, alright, kalau kita nak Tengok ini, U adalah apa U kita panggil pembesaran ya Pembesaran, enlargement ya. Ni eh, enlargement Uh, dengan skala ataupun K sama juga berapa. Dia besar dia pergi jadi kecil maknanya dia akan jadi satu per something something lah. So kalau kita tengok dekat sini image dia adalah uh, image dia adalah satu dua dua ya. Manakala objek satu dua tiga empat so 2 over 4 is also equals to 1 over 2. So, K adalah 1 over 2. Doing this, then you easily will score 6 marks. Alright? Okay. So, itu dia macam mana nak jawab soalan A. Sekarang, teacher akan bawa kamu untuk menjawab soalan B. Soalan B is quite simple. Dia kata ABCD mewakili satu kawasan luas dia 80. So, this is your ABCD tadi. Ini dan luas dia 80 ya. Dia kata 80 meter square. So, this is your 80 meter square over here. So, Alan dia adalah, um, calculate the area of the shaded region. We only want shaded region. So, you have to write down here: shaded region. Area of shaded region. Kawasamblore. So, shaded region, you want to find only the shaded region. The whole thing here is known as your object. So, it is the LUAS of the object or area of your object. I will write it down as Lo, and then uh, we'll be minusing or subtract the area of your image Li, yeah, luas image. All right. So this is the formula that you needed to use in order untuk cari shaded region, yeah? area of shaded region. Now Lo is already given to you as At. Write it down as At. But the problem here is your Li. What is your Li equals to? Now kita ada dua formula untuk kita pakai. First, this is the big one. where you have to identify kamu kena keluarkan apa yang dia nak. Yang kedua, ingat lagi teacher ajar, LI equals to k square times LO. So this is the other one. Ah uh, yang ni memang wajib pakailah untuk kita cari LI. So dalam case ni k kita dah ada half square times LO. LO is 80. Now this one is 80 over 4, you're going to get 20. So kita akan tulis dekat sini 80 minus LI now is 20. So area of your shaded region is actually 60 meter square. Ah uh, simple tak? Simple gila. So nak tahu lebih lanjut dalam kelas teacher, teacher dah ajar kamu dah macam mana nak buat. So I hope you understand all okay? How to uh, how to answer this question satu persatu teacher dah tunjuk. Take note, buat dalam nota kamu sendiri and enjoy. Jawab soalan SPM. Semoga bermanfaat.